Salam sejahtera saya ucapkan dan salam memartabatkan budaya membaca. Jalan-jalan ke Pulau Dewata menikmati cuti sebelum kuliah meski harus bercucuran air mata, tapi aku tidak akan menyerah. Begitulah tema pantun novel yang akan saya kupas satu persatu sebentar sahaja lagi. Mohon saya perkenalkan diri. Nama diberi Bisyara Jatriona Joseph, pelajar tingkatan 5 dan menuntut ilmu di Sekolah Menengah Kebangsaan Bunda Tuhan yang bernomor kod XIE 5402. Novel Mutiara dari Pedalaman yang telah saya baca ini merupakan hasil tulisan oleh seorang karyawan tersohor negara yang bernama Hashim Latif. Novel ini mempunyai 110 muka surat dengan 10 bab di dalamnya yang berkisarkan tentang pengorbanan anak demi keluarga tercinta. Cerita dalam buku ini tergolong dalam kategori kekeluargaan yang diterbitkan oleh produksi Nurjahan Sendirian Berhad pada tahun 2008. Tema utama yang terdapat di dalam novel ini ialah kegigihan dua beradik yang sanggup berkorban untuk mengubah nasib keluarga. Persoalan yang dapat diperoleh dari novel ini antaranya semangat kekeluargaan dalam diri, ketabahan dalam menghadapi lumrah kehidupan, serta semangat yang tidak pernah mengenal erti putus asa. Novel ini mempunyai dua watak utama. Yang pertama ialah Lalita Sabrina, seorang gadis yang berumur 18 tahun, rajin bekerja dan mempunyai kecekalan jiwa yang tinggi dalam menyara keluarga. Watak yang kedua ialah Hamka Kusairi, seorang golongan OKU yang cacat penglihatan, berumur 20 tahun serta mempunyai semangat juang yang tinggi dalam diri. Selain itu, terdapat juga watak-watak lain seperti Puan Mina, ibu kepada dua beradik ini, dan seorang yang berjiwa harmoni. Di samping itu, Haila dan Arif yang merupakan pelanggan kepada dua beradik ini yang amat prihatin orangnya. Jalan cerita mengenai novel ini amat menyentuh hati karena ia mengisahkan tentang seorang anak gadis bernama Lalita Sabrina, yaitu seorang penjual replika dan juga merupakan seorang pelajar tingkatan 6 yang terpaksa menguburkan hasratnya untuk menduduki peperiksaan STPM demi menyerah kehidupan keluarga. Dalam masa yang sama, Lalati mempunyai seorang abang yaitu Hamka Kusairi yang cacat penglihatan dan ibunya Puan Minah yang uzur. Sebenarnya, dua beradik ini telah ditawarkan dengan pekerjaan dan pengajian semasa didatangi oleh pelanggan mereka yaitu Haila dan Arif. Namun, mereka bertekad untuk menolak tawaran tersebut karena tidak ingin berhutang budi pada orang lain. Kisah pilu keluarga ini ditambah lagi apabila mereka terpaksa menggunakan semua wang hasil jualan untuk melunaskan hutang perahu yang telah dibeli oleh arwah ayah mereka. Meskipun perit untuk ditelan, namun ketabahan hati keluarga ini tetap kuat dan tidak goyah. Segala keperitan kian berubah apabila Kusairi ditawarkan dan ditanggung sepenuhnya oleh Jabatan Kebajikan untuk belajar di University Sains Malaysia Pulau Pinang. Walaupun Kusairi berasa berat hati meninggalkan keluarga, namun dia tetap berhasrat untuk menyambung pelajaran demi mengubah kehidupan keluarganya. Nilai murni dalam buku ini dapat saya simpulkan dalam 5 indikator. Yang pertama ialah bersikap tabah, yang kedua ialah bersikap gigih dan tekun, yang ketiga ialah sayang menyayangi, yang keempat ialah bersikap rajin, dan yang kelima ialah tolong menolong. Pengajaran daripada cerita ini menggambarkan Sabrina dan Kusairi adalah anak yang berjiwa kental dan sentiasa bertabah hati. Oleh itu, kita perlulah sentiasa kuat dan tabah menghadapi lumrah kehidupan. Selain itu, kita perlulah memupuk sikap rajin dan suka membantu dalam diri masing-masing. Bukan itu sahaja, kita perlulah sentiasa menyayangi kedua orang tua dan keluarga kita. Dan yang paling penting sekali, janganlah kita mudah berputus asa untuk meraih apa sahaja yang diimpikan di dalam hidup. Pada pandangan saya, buku ini sesuai dibaca oleh semua golongan karena pengolahan cerita yang ringkas memudahkan pembaca mudah faham akan penyampaian pengarang. Di samping itu, isu-isu kemiskinan yang sering dikaitkan dalam realiti masyarakat masa kini dapat menjentik sikap masyarakat yang tidak endah tentang usaha dalam meraih sesuatu yang diinginkan. Akhir kata dari saya, semoga buku ini boleh menjadi inspirasi kepada Anda semua dalam menghadapi keluh kesah kehidupan sehari-hari. Jemur kesumbar tepian kali, berkicau riang, burung kenari, ilmu ditimbah, ilmu digali, generasi terbilang, Minda Bestari. Salam perpisahan dari saya, Nadi Ilmu, Amalan Membaca.